Tindakan selanjutnya selepas sebulan penggantungan pelaksanaan kawasan larangan RA oleh Malaysia dan pelaksanaan prosedur sistem pendaratan instrumen ILS oleh Singapura untuk lapangan terbang Seletar bergantung kepada siri rundingan oleh kedua-dua negara. Menteri Luar Dato' Saifuddin Abdullah berkata, apa yang penting adalah kedua-dua belah pihak berjaya mencapai kata sepakat dan membuktikan isu-isu melibatkan Malaysia dan Singapura masih boleh dirundingkan. Ini bergantung kepada perundingan. Jadi yang penting ialah semalam kita mencapai kata sepakat bahawa ini adalah perkara-perkara yang boleh dirundingkan. Itu lebih utama pada saya. Berlanjut, langkah kedua-dua negara menamakan siapa yang mengetuai rundingan serta tempoh masa tertentu yang ditetapkan menunjukkan ada kesepakatan antara kedua-dua negara. Tempoh penggantungan serta-merta selama sebulan itu dinyatakan dalam kenyataan bersama selepas mesyuarat dua hala antara beliau dan rakan sejawatannya dari Singapura, Dr. Vivian Balakrishnan di Republik itu. Dato' Saifuddin memaklumkannya selepas menyaksikan perlawanan bola keranjang ASEAN antara Westport Malaysia Dragons dan San Miguel Alap Filipinas di ibu negara.